korang dah download belum Lemon 8 punya application? Ha, kat sini korang boleh belajar macam-macam tentang beauty, fashion, food, home, travel. Yang ni kategori beauty. Mana yang tak reti makeup, korang boleh tengoklah tips-tips yang ada dekat sini. Ha, tengok ni macam mana nak putihkan ketiak. Pun ada. Ada yang tak reti nak fashion, ha, kat sini macam-macam tips macam mana nak style korang punya tudung, korang punya baju walaupun dengan baju plain sahaja tau. Okay, this one adalah food recommendation. Korang dah download belum Lemon 8 punya application? Ha, kat sini korang boleh belajar macam-macam tentang beauty, fashion, food, home, travel. Yang ni kategori beauty. Mana yang tak reti makeup, korang boleh tengoklah tips-tips yang ada dekat sini. Ha, tengok ni macam mana nak putihkan ketiak pun ada. Ada yang tak reti nak fashion, ha, kat sini macam-macam tips macam mana nak style korang punya tudung, korang punya baju walaupun dengan baju plain sahaja tau. Okay, this one adalah food recommendation. Berat badan, I dah nak share dekat korang satu apps yang boleh bantu korang yang nak maintain kurus. Korang search je tip kurus dalam apps Lemon 8 ni, korang akan jumpa banyak cara and tip. Contohnya, senaman membantu turunkan berat badan korang dan cara penjagaan makanan yang sihat yang tak menaikkan berat badan. Selain itu, apps Lemon 8 ni bukan saja untuk tips kurus, tapi korang boleh juga dapatkan beauty hack from this app. So, tunggu apa lagi? Install sekarang! Berat badan, I dah nak share dekat korang satu apps yang boleh bantu korang yang nak maintain kurus. Korang search je tip kurus dalam apps Lemon 8 ni, korang akan jumpa banyak cara and tip. Contohnya, senaman membantu turunkan berat badan korang dan cara penjagaan makanan yang sihat yang tak menaikkan berat badan. Selain itu, apps Lemon 8 ni bukan saja untuk tips kurus, tapi korang boleh juga dapatkan beauty hack from this app. So, tunggu apa lagi? Install sekarang!
哪款游戏能够开后宫？哪款游戏可以一夫多妻？40多位女性同时娶回家调教，亲密度达到一定数值，还能解锁各种姿势。和妻妾生下的孩子，不同的培养方式，孩子会往不同方向发展。没钱就去江户城开店，特价拍卖的鱼店，升级改造的温泉店，把店开满整个江户城，你就是江户城最靓的男人。有钱，有房，有女人，有孩子。下载富甲江户城，什么都会有的。如果你酷爱宫斗，千万不要错过这款游戏。是名门嫡女、富商千金，还是异域公主？出身由你决定。想做翻版李清照？拉满！想一舞名动京城？拉满！深宫没有小白兔，你不害人，自有人来害你。大胆扬起毒药，亲自了结，栽赃嫁祸，深仇手段只有想不到，没有做不到。最后提醒一次，随时存档哦。打开 DokiFit， 开始你的心动体验。
take me. Give me the money, give me diamonds, give me rubies, baby. Take me on that trip, I wanna go shopping. Pay me, give me the money, give me diamonds, give me rubies, baby. Take me on that trip, I wanna go shopping.